bersedia? Apa khabar semua? Apa khabar semua? Hai. Selamat datang ke Piala Suara Serumpun 2024. Kita bakal menyaksikan 10 kumpulan lelaki dan 11 kumpulan wanita yang akan berentap untuk menjulang piala pusingan ini. Dan merebut gelaran juara Piala Suara Serumpun. Ya. Kita buka gelanggang Piala Suara Serumpun 2024. Berikan tepukan. Dari Politeknik Ngee Ann, inilah Satria Sukma. Untuk bajakai, untuk cangkul ujung, tabur-tabur baja yang terkubur. Dalam ungkapan ertinya tanam, bukan sekadar pada si mati. Dalam ungkapan ertinya tanam, bukan sekadar pada si mati. Ada yang simpan sampai terpendam, impian capai gunung tertinggi. Ada yang simpan sampai terpendam, impian capai gunung tertinggi. Hai, berat hati nak menggali berat pacul yang dibawa. Hai, cangkul tanah cari erti, tusuk hati cari cita. Hai, lapang lubang yang dicangkul, lenggok busut yang meninggi. Tingkah laku yang dipikul tak seunggul yang dicari. Hai, tepuk dada tanya hati, tepuk dada tanya rasa. Makfi diri bawa mati wujud menjadi pusaka. Hai, ada resam yang diberi titah Tuhan buat hamba. Kurang enggan mewarisi meskipun terkubur jua. Wow, bulan. Wow, bulan teraju tiga. Sekian sahaja dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kumpulan saya sudah memberi yang percubaan yang memuaskan bagi diri mereka sendiri, walaupun ada yang amat emosi kerana kita melalui perjalanan ini bersama selama 4 bulan. Amat beremosi untuk kita lah sebab dah habis.
bagaimanakah kemampuan mereka untuk mengupas tema yang ditetapkan tahun ini, iaitu Cita Sempurna Warisan Sejarah. Cita Sempurna Warisan Sejarah. Tema tahun ini diilhamkan sebenarnya daripada buku seseorang tokoh ahli sosiologi iaitu Allahyarham Profesor Syed Hussein Alatas. Dengan adanya tema ini, kami berharap sangat pelajar-pelajar ni dapat menulis atau menjadikan satu seni kata atau persembahan dikir barat yang amat luar biasa lah. Kita ingin tahu apa di dalam minda pelajar-pelajar ini. Seperti tahun-tahun yang sebelumnya, kami mahu terus pupuk semangat dan minat dikir barat pada peserta-peserta dari golongan yang muda belia. Dari sana juga kami juga ingin meningkatkan mutu dan tahap persembahan dikir barat di Singapura. Menerusi pertandingan Piala Suara Serumpun, kami juga ingin mencari pelapis-pelapis untuk seni dikir barat yang cukup penting ini. Kita amat bertuah dapat peluang untuk bekerjasama dengan Mediacorp tahun lepas. Jadi sambutannya dari para peserta, dari segi para penonton amat hangat sekali. Kita amat terharu bila kita dapat balas dengan yang positif ini. Jadi kita teruskan dengan bekerjasama dengan Mediacorp kerana para peserta ni semua mereka dapat lagi semangat untuk bertanding. Sebagai sukarelawan yang mengendalikan acara Piala Suara Serumpun, cabarannya memang banyak sebab kami juga bekerja sepenuh masa. Dengan kesetujuan masa bersama keluarga, bersama rakan-rakan, itu satu cabaran yang kami hadapi. Sama juga dengan meeting the deadlines for banyak aspek-aspek untuk acara seperti mencari sponsors, venue. Dengan kerjasama jawatan kuasa Piala Suara Serumpun, kami terus go for it. Ini semua untuk komuniti masyarakat Melayu kami di Singapura. Kalau cakap pasal pembaharuan tahun ini, pertandingan Piala Suara Serumpun diadakan di Theatre at Mediacorp. Ya, jadi itu sahaja, lokasinya saja sudah membawa satu kesan atau impak yang sangat positif kepada murid-murid, pelajar-pelajar, pemain penggiat dikir barat dan juga seluruh komuniti. Jangan takut untuk jadi berani, jangan takut untuk ambil risiko, jangan takut untuk berseronok dan meneroka dalam seni dikir barat. Ingat, susah senang bersama kumpulan, kalah menang ada pertandingan. Dari Institut Teknologi Singapura, inilah Intan Sujana. Kita mengembara. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bila kita dianggap sama, dengar semua? ding dong. Jangan semua. Sekarang masanya untuk belajar. PROPAGANDA. Apa? Ini bukan sebuah propaganda.
walaupun ada di sejarah lama. Tetapi ini telah dibuktikan nyata. Ding dong, jangan semua. Utara, selatan, timur dan barat, kan kita hidup bersama. Marilah kita hidupkan cita yang sempurna. Selatan, timur dan barat, kan kita hidup bersama. Marilah kita hidupkan cita yang sempurna. Jangan dibiarkan bagai sejarah sahaja, harus menyesuaikan diri dengan kita. Selatan, timur dan barat, kan kita hidup bersama. Marilah kita hidupkan cita yang sempurna. Wahai intan sujana, walaupun bunga itu belum mekar, jangan pernah sekali tunjuk retak kita. Pastikan intan sujana sentiasa mengembara. Sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita rasa sangat puas hati. Pengalaman yang penting. Pengalaman yang penting sebab kita first time. So kita tak harapkan apa-apa. Kita cuma tahu kita buat yang terbaik yang tadi kita dah buat. Saya dah belajar, stres untuk exam ni semua. Datang DK, saya pekik-pekik, beragam. Kena dengan yang lain yang rapat dengan saya. Wah, dia just experience lah. Apa yang membuat kita nak membuat pasukan DK di SIT adalah kerana di SIT dia tak ada kumpulan DK. Sebagai pemain seni DK ni, kita tengok ini adalah satu opportunity untuk kita membuat satu kelab untuk share kita punya seni dengan orang-orang lain. Inilah Adi Siswa. Tahun 2023, SIT punya kumpulan DK Barat masih kecil. Kita tengok kumpulan NUS, diorang macam dah ada team. Jadi kita pun tanya, boleh kita join. Melalui ini experience kita join dengan diorang, kita train dengan diorang, kita dapat tahu macam mana nak jaga kelab, membina kelab. Diorang punya experience, diorang share kat kita lah. Bila di depan masyarakat. Intan Sujana ditubuhkan pada akhir 2023, iaitu selepas Piala Suara Serumpun 2023. Ia ditubuhkan bukan semata-mata untuk mengambil bahagian dalam Piala Suara Serumpun 2024, tetapi ia ditubuhkan kerana ahli-ahli kumpulan amat berminat dengan seni DK Barat ini dan kami ingin berkongsi seni ini dengan seluruh pelajar Melayu di SIT. Cabarannya adalah untuk mendapat ahli yang cukup. Kami juga dapat menarik pelajar-pelajar daripada universiti yang lain seperti SIM, SUSS untuk mengambil bahagian dalam Piala Suara Serumpun 2024 ini juga. Saya suka DK Barat kerana ia adalah satu tempat yang saya boleh unwind. Saya dah belajar, stres untuk exam ni semua. Datang DK, saya pekik-pekik, beragam. Kena dengan yang lain yang rapat dengan saya. Wah, dia just experience lah, the best. Gugur satu demi satu, budaya hilang begitu. Kami juga mahu pelajar-pelajar mengambil bahagian dalam seni DK Barat ini supaya ia sentiasa kekal relevan dan juga budaya seni ini tidak akan pupus di masa hadapan. Harapan kami, Armada Arya untuk DK Barat Singapura adalah untuk mengkekalkan persenian DK Barat kita dan share lah dengan orang yang lain. Jadi macam orang SIT yang datang ke sekolah untuk belajar, boleh tengok kita train macam, oh apa ni? Oh ni DK Barat. Dari Institut Teknologi Singapura, inilah Armada Arya. Kisah sermagna. Hey! Kita mabisikan kan. Hey! Tetap di
binatang lidah agar tak terputus erti. Di setiap hentian gugurnya inti. Semakin jauh, semakin hilang makna hakiki. Gugur satu demi satu budaya hilang begitu. Gugur satu demi satu budaya hilang begitu. Bunyi rebab alun sayu tarian mayong dahulu. Bunyi rebab alun sayu tarian mana duduk gandeng bahu seni di ke kurang padu. Mana duduk gandeng bahu seni di ke kurang padu. Mana iring raja ratu gendang sudah tak dipalu. Mana iring raja ratu gendang sudah tak dipalu. Halus tenunan busana kini jarang tembung mata. Keris di tangan panglima kini hanya besi purba. Ada reson dan budaya tenggelam di arus masa. Dapat bernyawa semula atau luput selamanya. Sekalipun biasa tersalah jadi binasa. Biasa dalam bentuk kekata. Sekalipun biasa tersalah jadi binasa. Pepatah yang patah mampu sambung semula. Cuba seribu daya cantum kembali sempurna. Kita dah cuba yang terbaik, sekarang kita just serahkan. Menang kalah tu ada pertandingan. Terima kasih semua kerana inilah kali pertama dan terakhir saya membuat persembahan di Kibarat dengan korang semua. InsyaAllah kelab yang kita dah tubuhkan ni akan kekal selama-lamanya. Untuk kumpulan Adrinda dan Adrinda 2.1, kita mempunyai jurulatih yang berbeza. Jurulatih untuk Adrinda merupakan alumni. Untuk kumpulan Adrinda 2.1 pula, mereka merupakan jurulatih dari kumpulan luar. Dah agak 5 tahun saya bersama Adrinda. Dan bila saya baru masuk Adrinda, saya terus main PSS dengan dorang sampailah ke hari ini. Tahun pertama saya bermain sebagai awak-awak dan selama 3 tahun PSS mengadakan competition, saya memenangi karakter terbaik. Dan akhirnya saya sekarang fresh grad, saya bermain paluan Ibu Rebana. Tahun kali ini saya bermain dengan Adrinda 2.1. Bila saya beralih ke menjadi pemain ibu ni, sebenarnya main ibu ni ada banyak benda teknikal. Orang kena betul-betul latih hari-hari untuk tahu mana orang kata sweet spot untuk hit the rebana. So tahun ni saya terpilih untuk menggantikan Pop sebagai karut Adrinda. Dia dah menang karut terbaik untuk 3 kali. Pressure sangat. Berat untuk saya memikulnya. Sekarang ni kita berlatih selama 4 hari seminggu dan latihan kita semua pada waktu malam. Okay, sekarang ini Adrinda sedang membuat showcase dan Adrinda 2.1 pula sedang memerhatikan set mereka
Dan kita ada sesi sebegini agar kita dapat saling mengkongsikan maklum balas. Dan lepas tu Adrinda 2.1 pula yang akan mempersembahkan set mereka dan Adrinda akan memerhatikan. Sudah tentu ada rasa daya nak menang. Kedua kumpulan ingin mencapaikan johan keseluruhan. Saya ada harapan yang tinggi untuk kumpulan saya. Saya yakin kita boleh capai terbaiklah kalau boleh. Saya nak terbaik. Yes. Kalau Adrinda menang, saya tetap akan berasa gembira untuk mereka kerana mereka telah bersungguh-sungguh waktu latihan. Tetapi saya akan rasa kecewa untuk kumpulan saya kerana kita juga melalui proses yang sama. Saya nak kalau bolehlah kekalkan kita punya placing sebab dah 3 tahun straight kita menang tempat pertama dan saya nak maintain the streak. So tahun ni saya nak jadi macam pop ambil dia punya karut terbaik. Ya, dan tetap Adrinda dapat karut terbaik lah. Dari ITE College Tengah inilah Adrinda! Sudah di papan catur segi 4 tak berkaki tapi mampu melompat sangatlah gaji dalam muslihat kunulah ratu permainan taman kita balik pada asal kuda berpijak di tanah. Ha, yang berlumba dari pangkal kemenangan jadi mewah. Ha, kuda perang jadi mangsa bawa jihad manusia. Hai, korban nyawa hilang harta tinggal sejarah sahaja. Oh, perlu kuda yang perkasa pikul keagungan aja. Ha, tapak dijunjung merata kedaulatan di mahkota. Belai jaga pelihara tapak kaki yang berlari. Dah tersandung batu bata, kuda patah satu kaki. Terjatuhlah nanti. Mungkin kesempurnaannya di sini. Kaki yang keempat untuk melengkapi kecacatan ini. Cita, warisan, sejarah sempurnanya di sisi. Sempurnakan cita-cita, sejarah kan diwarisi. Yeehaw! Cita-cita biar sampai ke kerabat. Maka sempurnalah kuda bertelapu empat.
Saya nampak semua ahli kumpulan saya, mereka begitu teruja, begitu gembira. Jadi saya rasa itulah perkara yang paling penting. Despite what the results is, kita bahagia, kita enjoy, and kitanya friendship, hubungan semua masih kekal. Masa sekarang terdapat banyak materials yang mereka boleh buat props itu. Kami sebagai penganjur tidak pernah mengungkunglah kreativiti pelajar-pelajar ini. Dari ITE College Tengah inilah Arduinda 2.1. Dalam kelabu Alkisah dalam cerita rakyat jadi tontonan beringat-ingat. Alkisah dalam cerita rakyat jadi tontonan beringat-ingat. Sama saudara tidak seiran, ada tersimpan satu muslihat. Sama saudara tidak seiran, ada tersimpan satu muslihat. Hai, di mana terputus tali buaya persaudaraan? Di mana terputus tali buaya persaudaraan? Korban ibu bawa mati, tinggal merah sendirian. Mati tinggal merah sendirian. Kesian merah sendiri sisi ibu warna emas. Merah sendiri sisi ibu warna emas. Tanpa ibu besar hati merah tidak akan bebas. Tanpa ibu besar hati merah tidak akan bebas. Lepaskan tali buayan impian ini. Tak kemana walaupun dibuai tinggi. Wow, tak kemana walaupun dibuai tinggi. Wow, bulan teraju tiga. Ala Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya rasa sangat lega. Saya sudah menunjukkan apa yang saya telah praktis apabila during training selama 6 bulan. Like, gembira sebab kita dapat buat side kita dengan terbaik dan tak buat salah. InsyaAllah kita dapat menang, amin. Dalam persembahan Dikir Barat ada banyak-banyak elemen. Props merupakan satu elemen dalam segi persembahan, tapi ia bukan paling penting dalam persembahan. Tak mustahak lah. Tak mustahak. Dia sesuatu yang meningkatkan, mungkin boleh meningkatkan persembahan anda, tapi kalau disalah guna, mungkin
boleh menjadikan persembahan yang tak begitu menarik lah. Jadi props okey kalau ada, tak ada pun okey. Untuk props, kita ada tongkat ni dengan kain. Lagi satu prop, ada bunga dan kain bawah dia. Lagu kita adalah tentang sebuah dacing. Jadi untuk menunjukkan imej dacing tersebut, kami menggunakan 2 bakul yang besar untuk diletakkan kepada awak-awak yang hujung. Jadi kalau awak-awak kanan di bawah tinggi, awak-awak kiri di bawah rendah. Rasanya props yang digunakan itu bertukar atau evolve dengan zaman lah. Mungkin props dahulu lebih mudah atau lebih ringkas. Mungkin pada masa sekarang terdapat banyak materials yang mereka boleh buat props tu. Dia menunjukkan bahawa kreativiti props ini luas, sangat luas, dan dia tergantung sangat kepada kesesuaian dengan persembahan itu. Jadi contoh yang kita pernah lihat ada kumpulan yang gunakan bendera Singapura, ada juga gunakan selendang Singapura untuk menunjukkan kepada penonton selain busana yang digunakan, cuba membawa watak sebagai seorang askar. Jadi props-props sebegini sesuai dan menambahkan visual dalam segi persembahan. Untuk awak-awak, kami pakai tudung saji ni. Penggunaan ini apabila kami buat ragam boleh mencantikkan dan meriahkan persembahan kami. Dan ia juga satu visual yang macam stunning dan wow. Exciting lah untuk nampak kita pakai prop tudung saji ini. Ia dapat memperkembangkan persembahan kami dan juga budaya kami. Dari ruling, kita benarkan props. Tapi props itu tidak boleh mengeluarkan bunyi lah. Sebabnya kalau dia dikeluarkan bunyi, dia boleh dianggap sebagai alat muzik yang tambahan. Ia adalah salah satu batas dari segi apa props yang boleh digunakan. Dan lagi satu adalah props ini tidak seharusnya mengotorkan pentas tu lah. Ataupun membuatkan pentas tu selerak. Selain daripada itu, kami sebagai penganjur tidak pernah mengongkonglah kreativiti pelajar-pelajar ini. Tambahan juga props-props yang kami tidak benarkan ialah props-props seperti yang mungkin membahayakan orang-orang sekitaran dan juga props yang mungkin akan mengganggu suasana persembahan. Ingat, props bukan segalanya. Yang penting, asas persembahan BK Barat harus dijaga. Dari ITE College Tengah inilah Ardi Arjuna. Malam nan syadu hati nan rindu dalam hati impian kian membara mengorak langkah cita-cita
Sayang ini bagai bara, anakku mudah terlena. Hai, harta cinta hancur rasa, harapan lenyap semua. Makin lama makin lupa, makin besar huru hara. Kena nafsu yang tersisa, anakku jadi derhaka. Apa telah jadi? Lupa diri. Apa telah jadi? Lupa diri. Sazali. Kenapa? Kenapa engkau berubah begini? Adakah engkau tak peduli hati ini? Mengapa? Mengapa engkau buat hidupku sepi? Ini bukan janji yang kau berikan kepada aku, Sazali. Apa telah jadi? Lupa diri. Sazali. Sazali. Bapak yang salah dalam soal ini. Apa yang Sazali nak? Semua Bapak beri. Hah? Sampai hati engkau cakap Bapak begini. Sifatkan kataku sebagai sahabatmu nanti. Apa telah jadi? Lupa diri. Rasa gembira walaupun saya tak mengharapkan sebarang piala, tapi membawa nama Adi Arjuna is a big privilege lah. Dah bersama dengan dorang untuk 3 tahun, 3 competition dalam Piala Suara Serumpun. Persembahan Dikir Barat ni dia memerlukan tenaga awak-awak. Dia punya energi dia tu. Kalau awak-awak kita kuatkan, insya-Allah semua stable. Kerjasama antara pengubah lagu itu, Tok Juara itu dan juga penulis seni kata itu. Dikir Barat adalah satu seni permainan orang Kelantan lah. Setengah pihak orang lama mengatakan dia zikir sebab zikir kalau imam baca apa kita ikut, imam baca apa kita ikut. Sama juga dengan dikir. Apa yang Tukang Karut dengan Tok Juara cakap, awak-awak akan ikut. Jadi benda tu benda ulang. Barat sebabnya Thailand, Terengganu, Kelantan semua adalah dalam satu kerajaan. Barat tu menunjukkan daerah. Jadi Selatan Siam tu adalah barat dari Kelantan. Jadi kalau orang Kelantan nak cakap nak gimana, nak ke barat. Maknanya nak ke Selatan Siam. Arang diikat di dalam guni. Tok Juara adalah orang pertama yang awak akan dengar dalam satu kumpulan Dikir Barat tu. Jadi dia yang memberi salam, dia yang membuka cerita ataupun membuka suara. Sebenarnya dia Tok Jogo. Dalam tulisan orang Kelantan, dia Jawi. J-O-G-H-O kalau kita melayukan dia. Tok Jogo tu dia macam kepala kumpulan kan. Sekarang Tok Jogo ni kat Singapura tu setakat peranan je. Bukan pemegang position lah. Asal dari dinasti utara. Tugas Tukang Karut ni adalah menyebar informasi. Orang yang ada harus tahu perkembangan semasa, also have a bit of humor in him. Tukang Karut ni adalah ibaratkan karut laba-laba. Kalau laba-laba yang membuat jaring, jaring tu ibaratkan informasi lah. Benda tu mesti nak berkait. So ada cakap hurai. Ibaratkan macam kau karutlah sampai dia dapat. Awak-awak adalah slang. Sebenarnya perkataan bahasa Melayu dia awak-awak. Awak-awak kira kan orang-orang yang menjawab. Dulu awak-awak punya tugasan cuma menjawab je. Lepas tu dia evolve. Ada gerak tari, ada tepuk. Tugasan awak-awak tu bukan setakat bernyanyi saja. Bukan setakat menjawab atau ulang apa yang Tuan Karut cakap. Dia lebih pada itu. Buka panggung tu kalau di Kelantan kan dia adalah acara sebelum persembahan betul-betul bermula. Dia macam pre-show gitu lah sebelum show bermula. Setiap buka panggung dalam apa seni pun dia sebenarnya membuka semangat. Bila kita mula-mula
berdikir, kita orang cakap, tebus 10. Asal tebus 10. Jadi after by kajian semua kan, kita kaji semuanya tebus 10 ni ada kat Singapura je. The kolektor kita buat panjang. Kalau awak-awak tu lasak, kuat kan, Tok Juara pun janji dengan confident. Persembahan Dikir Barat ni dia memerlukan tenaga awak-awak. Dia punya energi dia tu. Kalau awak-awak kita kuat kan, insyaAllah semua stable. Dari Politeknik Nanyang, inilah Dewi Kalista. Dua pesua muka bertentang raga, para menusuk sukma ambang gelora. Jangan ditunda. Api bukan kehancuran, juga cahaya menyala. Jauh dasar pertempuran terbenam umat sengsara. Gunung ganang ribut tampan haluan dihalang bala. Walau badai ke lautan akan ku rentas semua. Teguh mendatangkan angan walau akhir paling sisa. Purnama tergial hairan huyung hayat tujuh hala. Apa erti kekuasaan kalau hanya undang siksa? Pengkhianatan pengorbanan ku temukan halus makna. Raja adil, raja yang disayangi semua. Mengukir permulaan lembaran berwibawa. Aman damai harap wilayah terpelihara. Aku Maharaja Api, membara menyala. Ku bertindak kemakmuran kan selubung raga. Kita sebetulnya very emotional sekarang sebabkan dah lama kita train, ada banyak kesusahan. We go through like macam banyak cabaran semua kan. Ramai-ramai kawan-kawan kita, guru-guru, keluarga semua support kita semua. So I think that's the best moment lah. Asalkan kita bagi set yang clean, asalkan kita bagi set yang the audience can relate to, tu je yang kitanya tujuan. Pertandingan akan perlu kumpulan-kumpulan untuk menghasilkan beberapa lagu lah. Yang pertama Juara, lagu Yankee, lagu Kelantan, Patani Temasek, lagu Matang dan penutup biasanya Wow Bulan. Sebuah lagu Dikir Barat yang baik tu dia harus keseluruhan aspek-aspek yang tersebut, nyanyian, penulisan yang baik, dan juga kita harus lihat kekuatan dan kekurangan penyanyi-penyanyi yang kumpulan itu ada.
Jadi penggubah lagu tu nak kena teliti lah dengan perkara perhalusi lagi perkara-perkara sebegini. Memang nak kenakan lagu dengan seni kata tu memang susah kerana dia mempunyai otak pemikiran yang berbeza. Jadi yang paling, kalau nak katakan paling mudah, right, is kita dapat melodi dahulu, kita dapat menggambarkan macam mana seni kata itu diatur ataupun disusun. Dia lagi ngam. Walhal sesumpah bak hati sang raja. Sebenarnya lagu apa pun boleh dinyanyikan, tapi dia tergantung kepada kerjasama antara pengubah lagu itu, Tok Juara itu dan juga penulis seni kata itu. Sebab pada saya, 3 individu ini sebenarnya harus bersatu untuk menyampaikan satu naskah yang memberi kesan. Komponen alat muzik dalam Dikir Barat merupakan pendukung dalam seni persembahan Dikir Barat. Ia merangkumi pemain rebana, rebana anak, gong, canang, marakas dan tambourine. Mungkin ramai orang memandang rentak hanya rentak, tapi di sebalik rentak itu adalah satu feeling, ada satu emosi, apa perasaan yang kita nak sampaikan. Wow bulan teraju tiga. Lagu Wow Bulan tu kalau dimaksudkan begitu, memang lagu Wow Bulan tu memang sinonim dengan persembahan Dikir Barat. Kita ambil bulat-bulat sebenarnya irama Wow Bulan tu daripada Kelantan. Mungkin matlamat mereka mereka nak ada kesinambungan dengan seni di Kelantan. Jadi Wow Bulan tu tetap dikekalkanlah dalam persembahan Dikir Barat Singapura. Dari Politeknik Singapura, inilah Keturunan Putra. Dengan keperkasaan tiada singa, bercita-cita mulia, berani ke hadapan, menentang cabaran, tidak gentar dihempas, dikecam satu dunia, yakin layak memimpi dengan keperkasaan. Biar ditimpa halangan, dia teguh berdiri. Biar keraguan melingkupi, diharungi jua, menentang melawan segala cubaan dengki, disanjung jadi pemimpin, dihormati jelata. Dari kecil anak singa telah sempat cita-cita. Dari kecil anak singa telah sempat. Biarlah tangga umatnya maju di mata dunia. Biarlah tangga umatnya maju di mata dunia. Asa kuku dari mula boga tajam nak berbah. Persiapan nak berjaya ke puncak atas persada. Dengar kata-kata membara jiwa. Memang bersemangatlah kita. Sah. Pandai lagi bijaksana. Majulah Singapura untuk anak bangsa. Perjuangan dia penuh dengan pengajaran, jadikanlah impian untuk anak bangsa. Bangkitlah kejar impian jiwa. Perjuangan dia penuh dengan pengajaran, jadikanlah impian
majulah seni bangsa berdaulat. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. It was a good performance, good teamwork. Kita rasa amat berbahagia dengan persembahan kami hari ini pasal kita telah berlatih selama 4-5 bulan untuk pertandingan Piala Suara Serumpun. Jadi kita rasa puas dan syukur Alhamdulillah untuk bersembah di Piala Suara Serumpun. Adinda inspired daripada kumpulan abang kita. Nusa Sarjana ditubuhkan 2016. Nama kumpulan DK Barat di SIT adalah Armada Arya. Ada keturunan putra di dalam jiwa dan raganya. Dari Politeknik Singapura, inilah Seri Tera. Seri Tera terus berkelana demi capai cita sempurna. Bagai lautan keindahan menawan hati. Bagai lautan menari berlian menerangi alun gemalai tersirat sejarah suram lengkung labayan pengurai luka terpendam mengapulap kelembat penari dalam kadang putar gemalai menyanyi dalam langkah keindahan menawan hati. Hilang sedih, ada desam ditinggal pergi, hilang pedoman jati diri, bergolak sesama sendiri, liuk lentok inah seri lenggang lengkok tiada erti, ada trending masa kini genggam jiwa muda-mudi, ada budaya dijaga bagai permata berharga, nampak budi dan bicara cerminan budaya bangsa. Ting tang ting tong kita renung sama-sama. Ting tang ting tong kita renung sama-sama. Bong weh membalik tipu gak, cerita pun bermula. Bong weh ting tang ting tong kita renung sama-sama. Setiap langkah, setiap nada, Seri Tera
impian Butik Menjati. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Before this, saya macam kecewa asal saya tak boleh buat as good as the start maybe or like my seniors. When I perform on stage, I feel like I gave it my all. Overall, pengalaman saya really enjoyed it. But insyaAllah lah kita dapat placing yang tinggi ya. Berikan tepukan! Adinda datang daripada inspired lah daripada kumpulan abang kita, Adi Arjuna. Nama Adi Arjuna ni bermaksud pahlawan seni. Nama Adinda ni dengan Adi Arjuna ialah lambang untuk menunjukkan berapa rapat kita sebagai satu sekolah. Nusa Sarjana ditubuhkan 2016. Tapi sebelum tu kita dipanggil Wira Sakti. Keturunan Putra itu bermaksud yang sesiapa pernah bermain untuk Dikir Barat SP ada keturunan Putra di dalam jiwa dan raganya. Sutera Madura is a Sikh island. So it's standardized and it means that kita sepatutnya jadi selembut sutera. Ia bermula daripada tahun 2011. Bekas anggota Wira membuat keputusanlah untuk menamakan Wira-Wira. Nama kumpulan Dikir Barat di SIT adalah Armada Arya. Dia dalam bahasa Inggeris, dia a fleet of warship. Dia adalah kapal perang yang banyak dan Arya adalah satu sinonim untuk putera. Pasal kita semua daripada seluruh Singapura di SIT dan akhirnya semua dapat together dekat Punggol dan kita fikir Punggol ni tepi laut kan. Jadi kita fikir ada armada. Maksud Intan adalah permata, Sujana adalah orang yang bijaksana. Nama ini diberi oleh ketua-ketua SIT Dikir Barat. Satria Sukma ditubuhkan pada 2013 dan maksud Satria Sukma adalah hati pahlawan. Nama kumpulan kami adalah Nira Nyertika kerana Nira adalah sebahagian daripada anak pokok yang akan menyerla dibagi masa. So kita nak sebagai pendikir, kita adalah awak-awak yang akan menyerla di atas pentas dan Nyertika adalah untuk sedapkan nama. Politeknik Temasek inilah Nira Nyertika. Janganlah dibiar kami kempunan hati. Ringankan beban, tunaikanlah hajat kami. Si warisan di garis tali tradisi, si sejarah tenggelam di gua sepi.
Sama-sama kita pergi. Sama-sama kita pergi. Tidak perlu cari Dewi Bulan lagi. Tapi mesti keluar dari gua ini. Janji? Sama-sama kita pergi. Hari bulan, mimpi bulan jatuh atas eriba. Sekian saja dari kami, Nira Nyertika. Semoga persahabatan ini semanis Nira. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So whatever kita dah put out tadi, terimalah kenyataannya. Semua tepuk untuk kita, beri banyak sokongan untuk kita. Sedih, tak mau sedih. Lift your head up high. Be proud. Sayang Nira. Expectation pada juri tahun ini juga tentu sekali meningkat. Kita harus selalu berani untuk mencipta, membuat sesuatu yang baru. Jadi seni Dikir Barat ini sentiasa kekal relevan dalam masyarakat kita. Dari ITE College Barat, inilah Kemudi Wilmana. Tersergam megah di hujung desa. Impian jadi nyata. Hidup bahagia. Kita ingin bahagia di sisi tercinta. Warisi sifat indah demi ketenangan jiwa. Semakan amanah antara kita, takut nanti bidu serupu pula.
bukan tiada. Manusia pun tidak akan hidup sampai bila-bila. Sekian daripada kami, Kemudi Wilmana. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Very long to practice dari 6 bulan ke 7 bulan, daripada tukar ragam like 3 days ago, 2 days ago, and even before just now when we practice, kita banyak yang salah, banyak yang terkekok ragam atau ada yang terkehil suara. The only reason we are emotional because we did our best and then we realised that all this time of sacrifice has been good for us lah. Yeah, so that's us lah, Kemudi Wilmana. Expectation pada juri tahun ini juga tentu sekali meningkat kerana kita tahu kumpulan-kumpulan ini sudah mapan dari segi corak persembahannya, pemahaman tentang seni DK Barat itu sendiri. Apa yang saya nak lihat pada seseorang tukang karut tu untuk menyampaikan mesej yang berkesan. Apa yang dah ditulis di naskah, itulah mereka harus mempersembahkan. Ramai ingatkan seni kata DK Barat tu yang penulisan tu. Tak, sebenarnya dia juga merangkumi persembahan tu sekali. Jadi persembahan yang efektif menunjukkan seni kata yang baik. Jadi yang ada props, yang ada apa-apa, bawa keluar. Tunjukkan persembahan yang lebih baik. Sebagai juri yang mengadili bahagian untuk juara dan seni kata, harapan saya selalunya untuk kumpulan-kumpulan ini untuk selalu berani mencuba sesuatu yang baru, menampilkan sesuatu yang melawan arus, menggembinda masyarakat. Saya mahu lihat kita harus selalu berani untuk mencipta, membuat sesuatu yang baru. Jadi seni DK Barat ini sentiasa kekal relevan dalam masyarakat kita. Saya mengadili komponen awak-awak yang melibatkan pergerakan ragam dan nyanyian. Sedia maklum, pergerakan ragam ini adalah satu penambah nilai kepada mesej dan emosi dalam naskah yang ingin mereka persembahkan. Selalunya saya akan tengok pada paluan dari segi rentak. Ada rentak asasnya yang harus kita ikut, tetapi saya akan lihat more pada kreativiti rentak. Apa yang boleh dikenakan, diwaswaikan untuk kena dengan lagu tu. Buat saja yang terbaik. Jangan risau, anggaplah audiens tu, penonton tu dan pengadil-pengadil di depan macam kawan awak. Kalau tak berjaya, jangan putus asa, keep on trying. Tanya sebanyak-banyak yang boleh dengan orang-orang yang lebih berpengalaman. Para peserta dapat bangkitkan lagi persembahan mereka supaya lebih baik daripada tahun-tahun yang lepas dan mungkin juga mempunyai visi atau bagaimana hendak memperbaiki lagi seni DK Barat di Singapura. Pada penggiat, buat yang terbaik, lakukan yang terbaik, dan saya rasa yang paling penting itu harus ikhlaslah dalam mempersembahkan apa yang ingin disampaikan kepada masyarakat. Semangat yang korang meletak kat luar sana menjadi semangat yang akan berterusan. Kalau rezeki berpihak pada kita, kita harap tempat pertama. Baiklah, siapakah pula yang akan membawa pulang piala